Jadi untuk hari ini uh, kalau saya boleh kongsikan adalah untuk data terkini status terkini projek perumahan sakit uh, yang mana ada dua uh, data yang saya akan kongsikan. Pertama ini adalah soal uh, status terkini untuk bagi bulan uh, sehingga 28 Februari yang mana kalau dilihat adalah ada beberapa angka yang Aa, sebenarnya penting untuk kita faham status terkini iaitu kalau kita lihat bermula pada 31 Januari aa, terdapat 166 projek yang kita rekodkan sebagai projek lewat manakala terdapat 437 projek yang kita rekodkan sebagai sakit cuma untuk bagi tempoh sebulan daripada hujung bulan 1 sehinggalah hujan bulan 2 terdapat perubahan angka yang kita nak kemas kini iaitu yang terbaru bagi sehingga 28 Februari sebanyak 145 projek perumahan swasta yang lewat daripada kemajuan semasa dan juga 436 uh, projek yang dikategorikan sakit daripada 3,117 projek perumahan swasta berlesen. Kalau lihat memang ada pengurangan. Kalau kita tengok daripada 116 dia dah turun sedikit kepada 145. Manakala untuk yang sakit pun ada rekod penurunan-penurunan. Uh, Cuma yang saya nak kongsikan ni juga yang kita kenapa kita buat draft ataupun gambar rajah uh, sedemikian rupa untuk menunjukkan bahawa data ataupun angka ini terlalu dinamik. Jadi kalau kita boleh lihat uh, daripada keseluruhan projek tersebut Sebenarnya untuk sebagai contoh projek sakit walaupun hanya turun satu tetapi projek yang kita berjaya uh, selesaikan sehingga menerima sijil perakuan siap dan pematuhan ataupun Certificate of Completion CCC adalah sebanyak 20 projek sakit. Walaupun dia nampak turun hanya satu tetapi kita sebenarnya telah uh, berjaya selesaikan 20 projek yang mendapat CCC. Manakala sebanyak 6 projek lagi telah dipantau dengan rapi sehingga dia sakit dah jadi lancar balik Jadi sebenarnya sebab itu untuk menyusun data ini kita cuba perincikan sebaik mungkin kerana data itu terlalu dinamik Perkara yang seterusnya untuk memahami kenapa data ini dinamik dan juga uh, bermula daripada bulan lepas Pelaporan kita juga kita tunjukkan unjuran unjuran jangkaan kita, projek sakit dan juga lewat bagi tahun 2023. Kalau uh, tengok keadaan semasa ini, ketika tempoh uh, atas langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan penyakit coronavirus, COVID-19, tempoh hari memang ada undang-undang uh, yang mana kita telah memberi uh, pengecualian ataupun penangguhan extension of time kepada projek-projek pembinaan sebanyak dua kali jadi EOT itu telah mula berakhir bila berakhir maka projek-projek dulu yang kita tidak kategorikan sebagai lewat ataupun sakit kita kesan itu yang akan menjadi satu projek sakit ataupun lewat tahun ini jadi sebab itu uh, kita tahu juga kesan daripada uh, pasca COVID tersebut juga ada isu-isu uh, sebagai contoh uh, bahan binaan yang mungkin tapak-tapak yang menghadapi kekurangan bahan binaan dan juga tenaga kerja di tapak projek kalau berdasarkan pengamatan ketika ini keadaan pemulihan ini dijangka akan mengambil masa sehingga suku kedua tahun 2024 untuk pulih sepenuhnya saya nak tunjuk yang angka yang di bawah ini soal unjuran tadi berdasarkan unjuran yang kita ada kita jangkakan kalau tengok tahun ini kita jangkakan akan yang bertambah lewat itu sebanyak 181 manakala sebanyak sebanyak 282 pula kita unjurkan sebagai sakit maka angka inilah yang kita sebenarnya pantau iaitu sekitar 326 untuk projek sakit Sorry, projek lewat termasuk unjuran dan juga 718 untuk projek sakit termasuk unjuran. Kemudian kalau kita lihat ni angka yang sering uh, saya jawab di dalam dewan soal projek terbengkalai. Kalau kita tengok angka terkini soal projek terbengkalai, angka yang kita ada adalah sebanyak 110. Berdasarkan rekod bulan lepas kita ada 115 Uh, projek terbengkalai dan tujuan kita juga uh, menyusun data melalui kaedah ini supaya tidak berlaku uh, kesangsian soal data itu yang dianggap sering berubah-ubah. Maka sebab itu data ini kita publish secara bulanan jadi untuk projek terbengkalai uh, bulan Januari 115, cuma untuk bulan 2 sehingga 28 Februari kita catatkan sebanyak lima penurunan projek yang kita telah berjaya keluarkan daripada senarai projek terbengkalai iaitu pertama Dolomite Park Avenue di Gombak Selangor iaitu adalah penyelesaian dengan pembeli kedua Taman Petaling Utama penyelesaian dengan pembeli yang ketiga adalah kasar Melati Gombak uh, di Selangor yang ini kita berjaya pastikan dia mendapat CCC yang keempat adalah Pantai Avenue Bukit Kerinci di Kuala Lumpur penyelesaian dengan pembeli dan juga Lot 5918 sehingga 5927 Mukim Bukit Besar Kuala Terengganu. Ini juga penyelesaian pembeli. Secara keseluruhan lima projek ini membabitkan jumlah pembeli seramai 295 orang. Berdasarkan yang 110 projek ini, ianya masih melibatkan 23,000 563 unit rumah dan juga 13,931 orang pembeli. Jadi kaedah yang kita boleh untuk selesaikan masalah projek terbengkalai itu ada tiga iaitu kita kena tengok cara untuk memastikan penyiapan projek sehingga memperoleh CCC. Kedua yang disebut tadi penyelesaian pembeli ada persetujuan antara pembeli dan juga pemaju. Dan yang ketiga adalah melalui kaedah penukaran pemajuan Itu sudut yang pertama soal angka dan segak statistik Supaya di peringkat task force projek lewat sakit dan terbengkalai ini Kami akan adakan uh, status terkini ini secara bulanan Perkara yang kedua yang sebenarnya pengumuman yang agak uh, Yalah hopefully ada kesan yang uh, lebih baik iaitu bagi tahun 2023 KPKT telah diluluskan peruntukan pembangunan ataupun DE tambahan berbentuk one off untuk tahun ini berjumlah 20 juta ringgit yang disasarkan untuk memulihkan projek terbengkalai bagi rumah siap dan diduduki tetapi tanpa CCC. Pemilihan projek ini juga amat kritikal untuk dipulihkan terlebih dahulu mengambil kira faktor keselamatan dan daya huni rakyat yang telah mendiami rumah-rumah tersebut. Peruntukan ini juga sebenarnya merupakan tambahan ke atas peruntukan pembangunan di E sedia ada yang berjumlah 4.9 juta ringgit. Ini menjadikan secara keseluruhan peruntukan yang kita ada uh, untuk tujuan ini untuk tujuan memulihkan projek-projek terbengkalai adalah sebanyak 24.9 juta ringgit iaitu meningkat sebanyak 407.2% berbanding tahun 2022 kaedahnya nanti dengan ada peruntukan ini uh, sebab itu juga sidang media ini penting untuk kita menjalinkan kerjasama dengan pihak kerajaan negeri yang pertama yang paling penting ketika ini adalah untuk kerajaan negeri mengenal pasti projek-projek yang sesuai dan berupaya untuk kita pulihkan pada tahun ini untuk memelihara kesejahteraan para pembeli rumah yang terjejas. Buat ketika ini, bagi pihak Task Force, kita telah mengadakan hubungan yang uh, secara terus dengan Task Force di pengkat kerajaan negeri. Contohnya, kerajaan negeri yang telah ada jawatan kuasa yang khusus untuk melihat, menilai keadaan projek terbengkalai dan juga sakit ini adalah kerajaan negeri Selangor dan kemudian di bawah Uh, perbadanan kemajuan perumahan negeri Johor So uh, melalui kaedah ini melalui adanya peruntukan yang kita tawarkan untuk tahun 2023 kita mengharapkan juga kerajaan-kerajaan negeri dapat juga menubuhkan jawatan kuasa khas uh, terutamanya negeri yang ada projek sakit dan terbengkalai ini bagi memastikan kelancaran usaha kita untuk memulihkan projek terbengkalai which is the most projects. untuk ketika ini kalau kita lihat uh, trend dia adalah bergantung juga dia bukannya semestinya tapi bergantung juga dengan ke uh, keseluruhan jumlah pemajuan yang ada. Jadi secara statistiknya di Lembah Kelang inilah yang paling tinggi soal uh, pembangunan yang ada dan juga yang terkesan soal sakit dan terbengkalai juga terdapat banyak di Klang Valley. Uh, cuma di bandar-bandar lain juga kita memantau secara erat juga. Lagi? Saya rasa memang itu lebih kepada status uh, terkini. Uh, jadi untuk uh, peringkat akan datang maksudnya task force sekarang ini kita tengah uh, telah sebenarnya berhubung dengan kerajaan negeri-negeri yang kita sasarkan ini dengan mengharapkan ada respon balas dan insyaallah dalam tempoh sebulan ini kita cuba juga uh, menamatkan projek terbengkalai yang kita hendak pulihkan termasuk juga status terkini insyaallah yang kita akan laporkan pada bulan depan